علامي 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 إلهي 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 طب النبوي طب النبوي. Sebuah rasa dari keinsafan dosa, langit pun terbuka, bintang bertaburan, indahnya indahnya tawakal. Ud'uni astajib lakum. Penawar al-wahidah halalan tayyiban. Ya Syafi, Ya Syafi, Ya Syafi, Anta Syafi. Ya Syafi, Ya Syafi, Ya Syafi, Anta Syafi. Ya Ilahi, Ya Ilahi. Beratalah doa di langit luas, teguh harapan hati yang ikhlas, disinari cahaya Rabbani, syifa'un linnasi. Anta Syafi, Ya Ilahi, Anta Syafi, halalan tayyiban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, apa khabar Bapak Ibu sekalian? Hari ini bersama dengan Pak Haji ke kuliah 101. Dah lama dah kita mengikuti kuliah ni ya. Jadi kuliah kita ini daripada kita mengenal herba, mengenal penyakit, sampai sekarang dalam peringkat menjawab pertanyaan-pertanyaan, keluhan-keluhan lah, pesakit-pesakit yang macam-macam ya, yang macam-macam. Jadi alhamdulillah banyak panduan-panduan yang dapat kita pelajari daripada penyakit, pelbagai penyakit ni. Masya-Allah ya. Okey, baik. Ini satu soalan panjang sekali. Soalannya ini satu halaman pertanyaan dan cerita kronologi daripada Ummah Maryam, Padang, Sumbar, Indonesia. Ceritanya penyakit epilepsi. Dah cuba semua. Apa yang telah diberi oleh HPA, apa yang Pak Haji ajarkan, semua telah apply. Tapi masih lagi belum mengalami perubahan. Ya, alhamdulillah. Jadi daripada pertanyaan ini dapatlah kita faham bahawa epilepsi ini bukan satu penyakit yang mudah kita rawat, tetapi jangan sampai terkontaminasi pemikiran kita yang mengatakan bahawa penyakit ini tidak ada ubat. Jangan sampai begitu. Tidak sembuh bukan berarti tidak ada obat, kerana setiap penyakit itu kata Nabi ada obat. Tetapi kita hendaklah berusaha untuk mencarinya, mencari solusinya. Satu herba yang baik untuk seseorang belum tentu baik untuk orang lain.
satu herba yang baik untuk orang ini, ya, yang tidak baik untuk seseorang mungkin baik pada orang lain. Jadi oleh sebab itu maka kita harus mempunyai sifat yang adil di dalam kita menentukan bahawa kebaikan-kebaikan yang ada dalam herba ini boleh diambil, tetapi mengikut keserasian tubuh badan seseorang. Itu yang paling penting. Tubuh badan seseorang yang tinggal di kawasan panas sudah tentu berbeza dengan kawasan dingin. Ya, jadi begitu juga dengan orang yang tinggal di pergunungan, sudah tentu beda dengan orang yang tinggal di lautan, di tepi-tepi pantai. Jadi oleh sebab itu maka faktor-faktor keliling itu diambil kira di dalam penentuan pengobatan. Itulah yang Pak Haji nak sampaikan. Okey, yang tentang epilepsi ini, maka sekarang ini epilepsi ini kita rawat dia yang pertama ialah dengan anti-rex. Ya, itu juga Pak Haji membaca dekat sini ada tak telah menggunakan anti-rex. Ya, mungkin di sini belum kita lihat lagi penggunaan anti-rex. Anti-rex itu, ya, yang Pak Haji nak sebutkan, anti-rex itu dia adalah anti kejang. Anti kejang. Sebab apa? Sebab orang yang ada kejang ini, epilepsi ini, dia ada kejang. Kejang itu dia terkait dengan saraf. Saraf dia bermula daripada saraf di bahagian otak kita. Sementara anti-rex itu dia adalah lebih fokus kepada saraf tunjang daripada otak sampai ke tulang belakang. Jadi sebab itu biasanya Pak Haji kalau ada orang sakit di tulang belakang, biasanya yang Pak Haji bagi ialah anti-rex. Biasanya dia bagi begitu. Macam mana kita nak tahu kata orang itu ada masalah saraf di tulang belakang? Mudah saja. Pertama, sakitnya akan berbeza. Hari ini sakit kaki kanan, besok sakit kaki kiri. Lagi sakit kepala. Lagi kadang-kadang dia terjadi seperti ditikam, ditusuk dengan jarum yang halus, seperti renjatan listrik ringan. Itu saraf. Jadi bila dia berlaku saja di tulang belakang itu ada permasalahan, maka Pak Haji akan bagikan anti-rex. Tetapi anti-rex tak boleh bekerja sendirian. Dia perlu disinergikan dengan madu lebah tualang. Ni, madu lebah tualang. Saraf ini pergerakannya mesti dengan madu lebah plus dengan anti-rex. Itu yang kita harus ingat. Apakah sinerginya yang baik? Madu lebah ni kalau boleh ambil dalam, dipanggil honeycomb. Honeycomb ni lebah madu yang ada di sarangnya. Itu sangat bagus. Apakah beza perbezaan di antara madu yang sedia kita ambil dalam bentuk cairan liquid dengan madu yang ada dalam sarang? Madu yang ada dalam sarang itu mempunyai kekuatan yang lebih kuat lagi daripada madu yang telah kita keluarkan. Jadi oleh sebab itu maka honeycomb digunakan bersama dengan anti-rex. Itulah sinergi yang digunakan untuk saraf, khususnya bagi masalah di slip disc di tulang belakang. InsyaAllah boleh coba. Berkesan, sangat-sangat berkesan. Anti-rex plus dengan honeycomb. Tapi kalau tidak ada honeycomb, apa herba yang kami nak gunakan? Madu apa yang kami gunakan? Gunalah madu daripada madu yang kita ambil daripada madu tualang, Multiflora, di mana diambil daripada bunga-bungaan. Sebab dalam bunga-bungaan itu dia sudah mempunyai mineral khususnya untuk memperbaiki saraf yang ada di tulang belakang. Tulang belakang ialah madu lebah. Jadi oleh sebab itu kalau penelitian mutakhir ini daripada beberapa peneliti meneliti bahawa madu lebah boleh digunakan sebagai osteoporosis, obat untuk osteoporosis, memang benar. Kerana madu lebah itu adalah khusus untuk tulang belakangnya. Jadi oleh sebab itu maka
Kalau tulang belakang ni sudah elok, maka tubuh kita akan jadi sihat. Kerana setiap slip disc, setiap lapisan tulang itu, ya, satu ruas itu dia mewakili bahagian dan organ-organ tertentu. Jadi dalam pentafsiran lain, madu ini untuk semua jenis penyakit, dalam pentafsiran yang lain, dalam tanda kutip, bukan hanya untuk meningkat imunitinya saja pada tubuh badan seorang, tetapi dia adalah untuk memperbaiki di tulang belakang yang efeknya kepada semua tubuh badan sakit kita. Apa juga sakit, ambillah madu. Apa juga sakit, ambillah madu. Sebab madu itu dia akan banyak memberikan kesan-kesan penyembuhan. Orang luka, ambillah madu. Sapukan luka itu dengan madu. Masya Allah, tidak meninggalkan parut. Madu. Jadi oleh sebab itu, maka kita lihat bagaimana madu ini diperlukan di dalam pengobatan harian. Kalau di tempat Pak Haji ni ada madu lemon, madu cengkeh, madu daripada habbatus sauda, madu daripada Iran, madu daripada Yaman, madu daripada Afghanistan, madu daripada Indonesia, madu daripada Kalimantan, madu daripada Malaysia, madu daripada Thailand, madu daripada negara-negara lain. Sebab apa? Termasuk Rusia. Sekarang sudah mula terdapat pasaran madu daripada Rusia. Masya Allah, sangat hebat. Kesemua madu ini baik untuk tulang belakang. Baik untuk tulang belakang. Jadi kalau kuat tulang belakang itu, kuatlah pada tubuh badan kita. Yang kedua, daripada tulang itu, bukan hanya tulang belakang, pembentukan tulang ini juga di dalam tulang tersebut untuk penghasilan darah. Kalau tulang itu tak sempurna, jadi anemia, jadi kurang darah. Kenapa kurang darah? Sebab kurang minum madu lebah. Allah cipta dalam tubuh badan manusia ini darah. Bagaimana penghasilan darah dihasilkan? Di dalam tulang manusia. Bagaimana untuk menghasilkan tulang bagi menghasilkan darah yang mencukupi? Dia adalah madu lebah. Dia adalah madu tualang. Tetapi hari ini, makanan-makanan yang mempunyai nilai nutrisi ini, yang mempunyai nilai ilahiyah ini, yang mempunyai nilai sunnah ini, telah terbuang jauh, digantikan dengan suplemen-suplemen yang dihasilkan. Hari ini ada makanan dipanggil glukos. Untuk orang sakit selalunya dibawanya diberi makan glukos. Kita mengenal glukos tapi tidak mengenal madu lebah. Alangkah ruginya. Kita membaca dalam Al-Quran tentang madu itu adalah ubat syifa untuk semua manusia. Tetapi kita baca tidak dihayati, menyebabkan madu lebah tidak menjadi saranan pengobatan dalam pengobatan hari ini. Jarang orang kita bercakap pasal madu lebah. Selalunya cakap obat yang lain daripada madu lebah. Kenapa? Sedangkan madu lebah itu telah ternyata-nyata di dalam Al-Quran, dalam hadis-hadis Nabi SAW. Dan sebuah hadis Nabi maksudnya kalau ada kesembuhan, ada pada dua perkara, madu dan Al-Quran. Masya Allah. Jadi oleh sebab itu, maka madu ini dia untuk pengobatan fisik kita. Jadi oleh sebab itu ianya digunakan. Baik, jadi percampuran di antara antiraks dan madu inilah yang kita gunakan untuk pengobatan epilepsi. Pengobatan untuk masalah epilepsi. Masya Allah, Masya Allah. Ancik. Namun oleh kerana perkembangan itu menjadi semakin cepat, semakin besar, semakin hebat, hari ini Pak Haji mengeluarkan satu lagi herba yang mempunyai kesan yang paling tinggi, iaitu herba daripada herba MMP,
iaitu million minerals plus. Ini dengan pengambilan ini, Masya Allah, dia baik untuk otak. Jadi oleh sebab itu, maka pada hari ini Pak Haji sudah kongsikan, perhatikan tadi yang kita share di dalam grup-grup WhatsApp tentang bagaimana testimoni yang muncul daripada penggunaan MMP. Masya Allah, Encik. Kerana itulah dia kemampuan mineral bekerja dalam memperbaiki di sudut kesihatan dalam otak manusia. Masya Allah. Kita kena ingat dalam pengobatan ini dia harus melalui satu proses perubahan cepat, mencari yang lebih berkesan, yang lebih hebat. Kalau dulu kita pernah mendengar bagaimana saintis-saintis Islam muncul, hari ini kita kena memunculkan penemuan-penemuan sains yang hebat, yang dahsyat, yang dapat membedah segala kekeliruan dan kelemahan dalam pengobatan yang ada pada hari ini. Kalau orang kata ubat epilepsi itu harus ambil seumur hidup, kita mengatakan insya-Allah ubat epilepsi kimia tak perlu diambil seumur hidup, tapi gantikan dia dengan MMP. Kerana ini bukan hanya dia terlibat di dalam pemikiran epilepsi saja, tetapi terlibat di dalam perawatan hujung rambut sampai hujung kaki. Itulah Pak Haji nak pesankan bagaimana pentingnya sinergi ini. Baik, jadi kesimpulannya, Anti-Rat Plus dengan madu lebah tualang dan boleh guna bersama dengan MMP. Masya Allah, Masya Allah. Terima kasih pada soalan Ibu Ummah Mariam yang bertanya, yang begitu panjang. InsyaAllah cuba usahakan, usahakan dengan izin Allah. Baik, Pak Haji pergi kepada soalan yang kedua. Soalan kedua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya berumur 51 tahun, lelaki, telah mengalami penyakit Parkinson selama 8 tahun. Lebih kurang 8 tahun. Penyakit Parkinson. Berapa tahun? 8 tahun. Bukan 8 bulan, 8 tahun. Baik. Masih bekerja kilang, kerja nak dapatkan rezeki, tak harus bekerja walaupun sakit. Dan kini juga menggunakan ubat hospital dan ingin menggunakan herba. Apakah yang perlu diambil dan berapa dosisnya? Okey, kemudian apa yang kita sebutkan dekat sini bahawa dan berapa dosisnya, ditanya untuk Parkinson. Baik. Parkinson, epilepsi, attention deficit disorder. Ini ada satu. Radio IQ. Di mana dia nak digunakan? Yang kedua ialah Parkinson. Pak Haji sebutkan Parkinson ini ialah dengan menggunakan dua percampuran di antara spirulina plus dengan pegaga, Evergreen Centella. Evergreen Centella ini ialah percampuran di antara pegaga dan juga spirulina. Baik, kalau di dalam ini, okey, sebelum kita gunakan radio IQ, kita ambil dulu spirulina, kita ambil juga minuman botani pegaga. Kita minum bersama-sama. Spirulina itu dalam bentuk kapsul, 3 kapsul pagi, 3 kapsul petang dan 3 kapsul malam. Ketika nak minum kapsul tersebut, minum dengan air pegaga. Air pegaga itu satu sachet itu boleh guna untuk 1,5 liter. Biasanya Pak Haji akan masuk 2 sachet untuk 1,5 liter. Jadi kita minum itu pada setiap hari. Jadi apabila kita minum itu, percampuran di antara keduanya itu menghasilkan ubat untuk Parkinson. Apatah lagi kalau kita sinergikan. Ingat, sewaktu kita nak guna untuk otak kita ni, kita mesti sinergikan dengan omega 3. Kenapa radio IQ? Satu herbanya ialah omega 3 sebab dia nak fokus pada otak.
Kenapa Parkinson perlu diberikan dengan omega 3? Sebab dia nak proses untuk otak. Jadi Pak Haji ulangi, spirulina plus dengan pegaga plus dengan omega 3 untuk Parkinson. Ada juga terdapat produk HPA itu dia menggunakan liquid. Yang itu yang dah siap. Spirulina plus dengan pegaga hanya perlu masukkan ke dalam air hangat, aduk sikit, kacau sikit, minum. Dia akan memperbaiki. Satu hari kita kena ambil apa? 3 kali untuk menghilangkan Parkinson ini. Boleh hilangkah, Pak Haji? Boleh hilang dengan izin Allah. Tetapi sekiranya nak memperkuatkan lagi, maka bolehlah menggunakan juga MMP. Kita boleh gunakan. Masya Allah, banyak sekali kegunaan MMP ini. Baik. Kemudian seterusnya, ubat hospital, apakah kita perlu tinggalkan? Ya, kita tinggalkan. Sebab kita ambil ubat Parkinson itu, dia tidak akan sembuh. Sama juga dengan orang stroke, jarang sembuh bila ambil ubat daripada ubat kimia. Cuba kita ambil ubat stroke daripada IMS, daripada HGH drop, ya, HGH drop bersama dengan apa kita panggil ST spray, kita spraykan dekat atas ini. ST spray itu kita spray satu hari 5 kali mengikut waktu solat. HGH tadi kita ambilkan 1 gelas air, dimasuk sebanyak 7 drop, 7 tetes di dalamnya, aduk dan minum. Sehari 3 gelas. Pagi 1 gelas, petang 1 gelas, malam 1 gelas. 7 hari yang pertama, orang yang sudah tidur berbaring boleh bangun. 7 hari yang kedua, dia sudah boleh mengeluarkan suara yang baik. 7 hari yang ketiga, dia sudah boleh berdiri tetapi tidak kuat. 7 hari yang keempat, yakni sebulan, ya, 7 hari, maka dia sudah boleh berjalan dengan izin Allah jua. Tetapi harus ditambah satu lagi. Kalau dia lambat berkesan, harus ditambah dengan kapsul haruan. Masya Allah, Masya Allah, sangat-sangat baik kalau kita gunakan itu. Jadi apa yang kita gunakan ini, apabila kita nak menggunakan untuk penyakit Parkinson, ya, kita gunakan campuran di antara spirulina plus dengan pegaga plus dengan omega 3 dan kapsul haruan. Kapsul haruan boleh ambil 3 pagi, 3 petang dan 3 malam. Itu di antaranya. Dan boleh juga kita mencoba dengan mineral Mineral Plus ini untuk mempercepatkan lagi keberhasilan. Masya Allah, sangat hebat. Baik, kita pergi kepada soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga, apa soalannya? Anak perempuan berusia 25 tahun. 25 tahun, ya. Baik. Muka berjerawat dan dalam telinga terasa selalu gatal, dan dah cuba pakai kulit, hilang sekejap jerawat, lepas tu ada balik. Herba apa yang perlu diambil? Rasanya tidak ada alergik, makanan laut cuma ada darah rendah saja. Ni di antaranya. Jerawat dan gatal dalam telinga, jumpa dengan pakar kulit, bagi hilang jerawat, naik balik. Ni di antaranya. Jadi sebabnya apa ceritanya? Jerawat ni macam mana nak bagi hilang ni? Umur 25 tahun, masalah hormon ni biasanya. Okey, yang pertama sekali yang Pak Haji nak sebutkan ialah dia guna embun pagi spray dulu. Embun pagi spray ni, spray di kawasan muka, spray di kawasan di bawah lidah. Embun pagi. Kalau kita kata kita tak mau spray di muka atau bawah lidah, spray saja di dalam air 5 hingga 7 kali, kemudian minum. Di muka ini kita spray, dia akan cepat sembuh. Itu yang pertama sekali. Kemudian dia kata ada gatal-gatal. Gatal-gatal dalam telinga ini perlu mengambil Cocinium Plus. Cocinium Plus 2 pagi, 2 petang dan 2 malam.
Cosinium Plus. Cosinium Plus itu dia ada ubat resedung sinusitis. Seperti mana yang Pak Haji terangkan, dia mengandungi satu bahan tetracycline. Ya, tetracycline yang dilarang untuk ambilnya kecuali doktor-doktor spesialis, doktor-doktor pakar. Kecuali ataupun doktor boleh memberikannya, kalaupun bukan doktor pakar. Tetapi kita tak boleh guna. Yang Pak Haji guna ini bukan tetracycline, tetapi menggunakan daripada herba yang mempunyai kesan anti gatal dalam telinga, anti polip dalam hidung atau polip di dalam telinga. Kita tak mau bahawa airnya di situ akan jadi radang dan airnya dia akan membengkak dan jadi ketumbuhan di dalam telinga. Cepat-cepat kita mengambil dengan herba Cosinium Plus ini. Cosinium Plus ini kalau kita ambilnya dia agak sikit pahit, susah kita nak makan. Tapi kalau dalam bentuk kapsul memang mudah kita ambil. Masya Allah ya, Pak Haji rasakan kalau kita ambilkan ini, insya Allah jerawatnya itu boleh hilang. Tetapi ada satu hal lagi. Biasanya jerawat ni pada anak-anak atau remaja ini kerana masalah congested colon, masalah sembelit. Kena lawaskan dulu. Kalau tak lawas, pembuangan air besar, jerawatnya akan muncul balik. Bagaimana cara ya supaya kolon yang berlengketan, bisul, hitam, kolon yang orang kata yang tersumbat itu boleh kita mulus-muluskannya. Macam mana? Dengan cara ambil spirulina. Sesuai tak kita ambil ini? Sesuai. Sebab dia darah rendah. Spirulina itu untuk rawatan darah rendah. Jadi spirulina ini menjadi pelawas dan sekaligus untuk rawatan darah rendah. Bila kita kata rawatan darah rendah ini, maka kita ambil spirulina. Spirulina itu dia juga boleh digunakan sebagai masker untuk muka kita yang ada masalah jerawat ini. Boleh campur spirulina, campur dengan bedak dingin, campur dengan air dan boleh disapukan. Boleh gunakan spirulina. Jadi spirulina itu dimakan, diambil dan juga dibuat sebagai masker bersama dengan Cosinium Plus. Yang tu yang kita ambil dan embun pagi spray. Bila kita ambil embun pagi spray, insya-Allah sudah lengkap untuk perawatan sakit kulit, gatal-gatal dalam telinga dan untuk masalah jerawat. Sangat-sangat bagus. Tetapi kalau kasus ini di Malaysia, ada satu lagi, iaitu satu bedak kecil yang Pak Haji tulis itu lendir hati bumi. Ambil lendir hati bumi itu dicampur dengan air, disapukan di muka. Bila kering, sapu. Kering, sapu sampai jerawat itu hilang, insya-Allah. Kalau kita tak mau lendir hati bumi, boleh gunakan daripada herba seperti mana kita gunakan tanah liat putih. Tetapi kalau kita gunakan tanah liat putih, nanti dia akan jadi kering di bahagian muka. Mesti selepas itu gunakan minyak zaitun atau minyak VCO sebagai pelembabnya. Kita ada juga kosmetik namanya Chandra Beauty. Chandra Beauty itu juga mempunyai kesan anti jerawat kerana dia mengandungi aloe vera. Ya, dia juga mengandungi DHA dan dia mempunyai minyak zaitun yang sangat baik. Minyak VCO yang bila kita kenakan di muka ini, maka ramai yang mengatakan bahawa kosmetik daripada Chandra Beauty ini satu kosmetik yang sangat-sangat baik. Sebab apa? Sebab kita sudah tak perlu memakai yang lain lagi dah. Dah cukup dah. Di situlah ada toner, di situlah ada moisturizer, di situlah ada cleanser. Jadi kita guna satu tu saja untuk kecantikan wajah kita. InsyaAllah. Soalannya kenapa kita perlu cantik wajah kita? Jawab tu dulu. Ya, sebab apa juga tujuan kita lakukan di atas muka bumi ini, harus jawab kenapa. Cuba jawab kenapa memakai kosmetik Chandra Beauty. Nak nampak cantik, nak nampak bercahaya sebagainya.
nak nampak bagi orang senang dengan kita, apa? Ya, kita pertama kita betulkan. Kita pakai itu bukan tujuan untuk tabarus, iaitu bersolek-solek di depan orang, tetapi kita pakai itu supaya menggambarkan orang itu memberikan kesenangan kepada orang di lingkungan kita dengan kita. Macam kita pakai minyak wangi, untuk kita jadi wangi kah? Untuk peribadi kita kah? Tidak. Bila kita memakai minyak wangi, lingkungan kita menjadi senang. Dan tujuan kita adalah untuk menyenangkan lingkungan kita. Dengan wajah kita, kalau wajah kita tu cantik, atau wajah kita sentiasa tersenyum dan selalu pemikiran diikuti dengan pemikiran-pemikiran yang baik-baik, orang lingkungan kita senang dengan kita. Kesenangan itu adalah terapi. Kesenangan itu adalah obat. Jadi memakai kosmetik ini bukan tujuan tabarruj, tetapi adalah untuk membuat sebuah terapi bagi orang yang melihat kita di hadapan. Bapa Ibu sekalian, kenapa ketika kita nak solat, pakaian harus bersih, harus pakai minyak wangi? Apakah kita pakai itu kesemua adalah untuk kita beri untuk diri kita supaya kita dilihat sebagai orang yang memiliki minyak wangi atau sebagainya? Tidak. Kita lakukan itu adalah untuk kebahagiaan lingkungan kita. Semua orang senang dengan Rasulullah kerana beliau itu kalau dilihat ganteng sekali wajahnya, wangi tubuh badannya, Masya Allah, Masya Allah. Manis senyumannya, manis senyumannya, cantik, cantik bagi perempuan pula, ganteng kita katakan. Subhanallah, bagai bulan purnama. Itu tala'al badru alaina, telah terbit bulan di celah-celah kami. Allahu Akbar. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Pak Haji sebut Pak Haji sebut bahawa kalau orang tu sakit, maka kita sebutlah orang yang kita cintai. Bukan dia obatnya, bukan. Nanti ada salah pula faham ni. Oh, ini satu ilmu baru. Kita sakit, kita sebut orang tu, kita seru dia. Bukan. Kita sebut itu kerana kita menyebut orang yang kita cintai itu akan menimbulkan suatu immunity dalam tubuh badan kita. Di saat kita lelah dalam perjuangan, di saat kita berasa sakit, keseorangan, di saat kita rasa galau memikirkan, di saat kita lihat siang bagaikan malam, di saat kita melihat malam bagaikan terus malam, tak temui siangnya lagi. Saatnya kita melihat matahari itu seperti matahari petang yang akan surut dan hilang. Pada saat tersebut, tersebutlah kita sebuah kerinduan. Ya Rasulullah, kapankah kita bertemu? Maka pada ketika itu dia menghamburkan satu sistem imuniti dalam tubuh badan kita. Maka berlakulah kesembuhan kerana kita dibekali dengan hormon-hormon yang sihat, hormon-hormon bahagia, hormon-hormon tawa, hormon-hormon cinta. Tubuh badan kita akan refresh semula. Doktor dalam tubuh badan kita bekerja dengan sebaik mungkin. Biiznillah sembuh dengan izin Allah. Baik, kita berhenti sebentar. Silakan. Tidak hanya isi buahnya, daunnya juga ternyata memiliki manfaat tersendiri. Buah tin, Ficus carica, tumbuhan istimewa disebut di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wat-tini waz-zaitun. Buah tin sendiri memiliki kandungan vitamin, mineral, phytonutrien yang baik untuk tubuh.
Antara 10 limpahan manfaat buah tin ialah menjaga kesihatan jantung, menjaga saluran pencernaan, mengatasi kurang darah, menjaga kesihatan tulang, baik untuk mata, rawatan tonsilitis, merawat saluran pernafasan, deep sleeping, memberikan tenaga dan meningkatkan imuniti. Buah tin yang terdapat di dalam Radix IQ yang diformulasikan oleh Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, founder dan owner HPA International. Dapatkan Radix IQ, keluaran HPA International. Alhamdulillah, kita sambung dengan soalan yang keempat. Ini dia soalannya. Assalamualaikum Tuan Haji, izin bertanya, ibu 70 tahun, kanker payudara, sudah dioperasi, sudah disinar sebanyak 25 kali. Masya Allah, Masya Allah. Sudah konsumsi kapsul bajakah HPA habis 3 botol dan syak katilak 3 botol. Pemeriksaan terakhir penyebaran kanker sudah ke paru-paru. Dan doktor anjurkan kemoterapi. Apakah herbal lain yang sebaiknya dikonsumsi ibu ini agar tidak jadi kemo? Mohon saranan Tuan Haji. Masya Allah. Bapa ibu sekalian yang dihormati, sehingga hari ini Pak Haji sangat-sangat berkeyakinan bahawa penyembuhan kanker walaupun sudah stadium 4 menyebar ke paru-paru, menyebar ke tulang, menyebar ke ginjal, menyebar ke mana saja, boleh diatasi dengan menggunakan bajakah. Tetapi kaedah menggunakan bajakah ini yang Pak Haji gunakan itu 3 kapsul. Ya, diambil pagi, petang dan juga malam. Tetapi sekiranya kita mencoba menggunakan kapsul tetapi tidak ada perubahan, berarti bahan aktif yang ada di dalam bajakah ini tak boleh diserap dalam tubuh badan kita. Itu yang Pak Haji sebutkan. Siapa yang salah kalau yang kita potong tak putus? Tangankah? Pisaukah? Atau kerasnya yang kita potong? Cara yang kita guna itu tidak betul. 3 kapsul tadi, pertama, bolehlah kalau kita bagi langsung dia tidak berfungsi, apatah lagi di usia ibu 70 tahun, lambat prosesnya, maka kita perlu membantu ibu dengan mengambil 3 kapsul ini. Ambil air 1 gelas yang besar, dididihkan biar dia pecah dinding selulusnya supaya bila dia masuk mudah diserap oleh tubuh. 3 kapsul pagi, 3 kapsul petang dan 3 kapsul malam. Tetapi sekiranya dia mengambil bajakah ini tiba-tiba pusing, menandakan ada darah rendah. Darah rendah apabila mengambil bajakah dia akan pusing. Maka perlu ditambah dengan spirulina atau madu lebah. Dan bila kita berikan tidak berkesan, ingat perlu disinergi dengan kapsul haruan. Itu penting. Jadi sepanjang yang Pak Haji guna sampai hari ini belum ada lagi yang tidak mempunyai reaksi. Belum ada. Dengan izin Allah. Bukan Pak Haji sebut ini kerana nak sebut ilmu. Pak Haji tidak ambil bajakah saja. Tetapi kita tak campurkan dengan syak katilak. Kalau kita gunakan syak katilak, syak cartilage, dia guna secara tunggal dia saja. Sebelum dia sinergi, dijarakkan dengan yang lain. Tetapi Pak Haji gunakan bajakah saja. Pertama. Yang kedua yang Pak Haji selalu guna ialah ambil potongan kayu bajakah itu sendiri, direbus, minum 3 kali juga satu hari. Ambil 3 potongan kayu bajakah yang besar-besar, yang batang besar ni, kita rebus dengan 2 liter air sampai tinggal 1 liter, minum. Jadi berartinya berlipat kali ganda. Dalam bentuk kapsul pun kita ambil juga, kita seduh atau kita rebus juga, tetapi dalam bentuk kayu itu pun juga dia ambil.
Sebab apa? Sebab kalau sudah di stage 4, kalau ambil kapsul, kerana di tempat Pak Haji kadang-kadang Pak Haji bimbang orang tu tak mau mendidihkan kapsul tersebut, maka Pak Haji bagikan satu tugasan baru, iaitu racikan daripada kayu bakjakah tadi itu direbus dan diminum. InsyaAllah pagi, petang dan malam. InsyaAllah dengan izin Allah. Kebanyakan 1 minggu sudah menunjukkan perubahan. Tetapi kalau tidak menunjukkan perubahan yang besar, bersabarlah untuk tempoh 14 hari ia bekerja. Masya Allah. Apabila dia sudah menampakkan begitu, kesan-kesan sakit, misal kata ya, orang yang kena breast cancer katanya, dia sakit lengan ni, sakit tangan, dan kadang-kadang dia tak dapat angkat. Biasanya selalu datang bertemu dengan Pak Haji, dia kata alhamdulillah Pak Haji, masih merah lagi di kawasan tersebut, masih lagi puting itu keluarkan nanah-nanah, tetapi yang anehnya saya sudah boleh angkat tangan dan saya tak ngidu lagi dan saya boleh tidur pada waktu malam. Masya Allah, sabar. Itu petanda bahawa herba tadi sudah bekerja di dalam tubuh badan, sudah sesuai. Kita hanya perlu masa untuk sabar, untuk selesai dan sembuhkan semua penyakit itu. Pak Haji berdoa kepada Allah SWT bagi membuktikan likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Oh, tidak perlu operasi, tak perlu angkat, tak perlu sinar. Dengan izin Allah, Allah menciptakan penawar yang ada di dalam tumbuh-tumbuhan. Ini terbukti benar. Pak Haji tak berani mengeluarkan statement yang orang kata overclaim lah Pak Haji, overclaim. Ini bukan overclaim, ini over keyakinan. Kalau kata Pak Haji ni overclaim, itu salah. Tapi kalau kata Pak Haji ni over keyakinan, mungkin betul. Sebab Pak Haji ni terlalu yakin, kerana Pak Haji melihat dengan mata Pak Haji sendiri. Ainul yakin, melihat dengan mata si orang sembuh di depan mata. Dan Pak Haji melihat sendiri bagaimana kaedah-kaedah lain yang menyebabkan orang meninggal satu persatu. Sudah 30 tahun terdirinya pengobatan ini. Lihat. Jadi itu adalah antaranya. Baik, oleh sebab itu maka kalaulah mohon untuk nak di kemoterapi, ini pesanan Pak Haji, terpulanglah kalau nak kemo, sebab kita yang menentukan diri kita sendiri. Kalau kata nak kemo, pesanan Pak Haji, kalau kemo jangan lupa ambil serai itu 5 atau 7 batang, potong batangnya itu, rebuslah air dan minum. Supaya apa? Supaya jangan jadi selepas kemo itu pengsan, lemah, gugur rambut, dan jangan sampai immunity kita jatuh ke bawah dan sukar untuk kita bangkit semula. Di sini boleh sedikit Pak Haji kongsikan pengalaman tentang jamur. Kalau kita ambil jamur cendawan, ya, kalau kita ambil cendawan, banyak cendawan jadi obat. Bagus. Dia membina sistem imuniti. Tetapi masalahnya cendawan ni, dia ialah tanaman peringkat rendah. Dia turun imun dulu. Bila kita ambil, dia turunkan imun kita dulu, kemudian baru dia naik semula. Dan naik semula itu lebih baik dan lebih kuat. Tetapi kalau kita beri kepada orang HIV, dia akan menyebabkan turun dan akhirnya turun dan terus meninggal. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka Pak Haji nak sebutkan bahawa selepas kemo saja gunakanlah serai. Serai tidak menghalang ubat kimia kemo yang digunakan. Dia tidak menghalang. InsyaAllah tak menghalang. Dan dia telah digunakan di banyak buah hospital menggunakan serai untuk selepas kemoterapi. Ada orang mengatakan kita guna rumput Siti Khadijah. Betul. Untuk kemo, betul. Serai juga sama seperti rumput Siti Khadijah, mempunyai sifat diuretik, ya, ataupun dikenali sebagai monocotyledon.
Itu di antaranya. Masya Allah, Masya Allah. Baik, kita pergi pada soalan yang kelima. Assalamualaikum tuan, saya Aisyah daripada Banten. Dari Banten, jauhnya Banten. Mau bertanya, jika menyukai kopi radik tanpa diseduh, apa boleh? Anak saya suka sekali makan kopi radik mentah tanpa seduh. Mohon jawapannya. Soalan dia macam ni. Boleh tak makan kopi? Bukan minum kopi. Boleh tak makan kopi? Soalan dia gitu. Bukan kopi yang tak diseduh. Ya. Soalan dia, saya nak makan kopi tu. Anak saya pun suka makan kopi tu. Dan kami tak minum. Kalau minum harus campur dengan air. Boleh atau tidak? Jawapannya boleh. Makan dengan minum ini sama saja. Makan nasi, minum nasi. Tak ada lah orang kata minum nasi, sebab nasi itu harus kita makan. Makan itu berartinya dia wujud dalam bentuk benda. Minum dalam bentuk air. Jadi oleh sebab itu, nasi kalau kita buat dia seperti air nasi, ya kita minum nasi. Tapi kalau kita tak buat seperti air nasi, air tajin, dia jadi makan nasi. Kopi, kalau ditambah air, minum kopi. Kalau kopi tak tambah air, ambil kita makan begitu saja, itu namanya makan kopi. Soalannya, yang mana lebih baik, makan kopi atau minum kopi? Ini cukup menarik ni, perbincangan dia, makan atau minum. Kita ambil buah langsung, itu baik atau buat jus? Jawapannya sudah tentu jus itu jauh lebih baik penyerapannya, 68%. Kalau buah boleh juga 18% misalnya. Jadi oleh sebab itu buat jus, buat air itu lebih mempunyai kesan. Apatah lagi dituangkan lagi dengan air panas. Dia aduk 61 kali dan 16 kali. 77 kali. Jadi bila kita aduk begitu, masuk dalam kelas cawan yang kita cadangkan itu, dia menghasilkan satu penghasilan untuk kesihatan dan tubuh badan kita, insya-Allah. Terima kasih kepada Ibu Aisyah daripada Banten. Baik, Pak Haji pergi kepada soalan yang ke-6. Ke-6 daripada Umar Perak. Daripada Bapa Umar, Encik Umar, Perak. Perak ni di Malaysia ya. Saya berumur 17 tahun. Rambut saya banyak uban. Badan saya banyak jerawat besar. Badan badan penuh dengan jerawat. Sudah cuba HE-Set, tonik pandan, kosinium, kopi radik, masih tak berkurang. Tak kurang langsung. Uban tak kurang, jerawat di badan pun tak kurang. Ni satu cerita lagi ya, bagaimana masalah ni nak diselesaikan. Baik, yang pertama sekali kita lihat, iaitu masalah jerawat yang ada di badan kita itu adalah virus. Bila kata virus ini, kita kena gunakan sama ada virus ataupun bakteria ya. Kita guna dua saja. Sama ada sesuai dengan embun pagi, spray, atau sesuai dengan antirat. Coba guna embun pagi. Dengan kita spray, tengok 1 minggu. Kalau makin berkurangan, alhamdulillah, syukur. Dan kalau tak berkurangan, kita gunakan antirat. InsyaAllah itulah ubatnya. Itu yang pertama bagi masalah jerawat. Yang kedua, jerawat seperti mana yang Pak Haji sebutkan, kena colon cleansing. Kita gunakan colon cleansing. Okey. Kemudian yang seterusnya, rambut. Macam mana kita nak buat rambut kita jangan ada uban? Dengar sini betul-betul. InsyaAllah Pak Haji akan keluar minggu depan lip balm. Lip balm. Apa tu lip balm? Ni, kita gunakan bukan lipstick. Lipstick tu jadi merah bibir kita, nak bagi jadi warna-warna lain. Kita tak guna itu. Kita buat lip balm. Lip balm ni Pak Haji buat dia dengan kita hanya roll saja kat sini, insya-Allah bibir kita akan jadi elok. Itu adalah di antaranya. Dan begitu juga ya, kita gunakan untuk uban. Uban ini kita juga menggunakan untuk mengurangi uban,
biasanya menggunakan yang pertama, iaitu dengan menggunakan mengkudu, kapsul mengkudu. Kapsul mengkudu ini dia merawat untuk masalah kencing manis dan uban. Benar sekali. Kalau kita gunakan kapsul mengkudu ini, Masya Allah, uban pun tak ada. Adalah tapi taklah banyak sangat, ya. Dan yang kedua, masalah kencing manis, darah tinggi, kita boleh gunakan itu sebagainya. Yang kedua, kita gunakan untuk menghitamkan rambut ini ialah dengan kita mengambil daripada minyak VCO. Ambil selalu, insya-Allah uban kita akan berkurangan. Kalau kita tak mau ambil cara makan, ambil cara sapu selepas kita mandi. Ketika rambut itu masih lagi lembap, ambil sikit minyak, bismillah, sapu di kepala itu, keremas di kepala itu, biarkan dia kering. Minyak VCO, HPA. InsyaAllah. Hitamlah rambut tersebut, kurangilah ubannya. Sebab apa? Minyak VCO itu kalau kita minum, dia langsung masuk ke perut dan dia akan pergi ke semua organ. Tapi kalau kita sapu di kepala, dia langsung pergi ke kulit kepala dan dia akan memberikan nutrisi untuk kesuburan rambut tersebut. Itu yang dahsyatnya, insya-Allah. Baik. Kemudian kita gunakan tonik pandan, boleh guna kosinium, kopi radik juga kita boleh gunakan, tetapi agak kurang tepat. Ya, agak kurang tepat. Ya, boleh gunakan itu ya. Insya-Allah pada Umar di Perak ya. Pak Haji doakan, insya-Allah gunakan. Mudah-mudahan Umar akan nampak, orang kata, lebih keterampilan dengan rambut tanpa uban. Insya-Allah ya. Baik, kita pergi kepada soalan yang ke-7, yang kedua terakhir. Saya dah mengandung 7 bulan. Saya sudah mengandung 7 bulan. Macam saya sudah mengandung 7 bulan. Kenapa ayat kata saya dah mengandung? Kenapa tak sebut saya mengandung 7 bulan? Saya dah mengandung, berartinya dulunya tak mengandung. Jadi tiba-tiba mungkin pernah bertemu dengan Pak Haji, dulunya tak mengandung. Kemudian hari ni nak bagi tahu, saya ni dah mengandung Pak Haji 7 bulan. Macam tu. Jadi ayat-ayat ni mempunyai maksud. Ataupun dia lama kahwin tak mengandung-mengandung. Tiba-tiba makan herba HPA ni mengandung. Saya dah mengandung. 7 bulan. Ketika ini tiba-tiba saya alami keputihan yang gatal banyak tapi tidak berbau. Ini masalah dia. Dan saya juga alami buasir luar tidak berdarah. Bukan buasir dalam, buasir luar tapi tak berdarah. Sedangkan sebelum hamil tak pernah pun keputihan dan buasir. Allah, kenapa pula jadi begini? Saya dah pun ambil herba pelawas, spirulina, ficus, olive oil. Alhamdulillah semakin berkurangan. Apakah pemakanan juicing yang elok saya amalkan? Bolehkah minyak bubuk disapu pada perut? Tu dia. Mengandung, ceritanya mengandung, ada buasir, ada keputihan dan sebagainya. Ni berapa bulan? 7 bulan. Ingat tu, 7 bulan. Mengandung 7 bulan ataupun 4 bulan ke atas, dia mengakumulasi daripada berbagai jenis kotoran yang ada, yang diserap masuk ke dalam tubuh badan kita. Cara pembersihannya ialah dengan menggunakan daripada percampuran antara madu lebah dengan kurma, ataupun madu lebah dicampur dengan habatus sauda. Sini ada satu produk yang kita keluarkan, madu habatus sauda. Madu habatus sauda itu kalau kita ambil, dia bersifat depuratif. Dia elak daripada buasir, dia elak juga daripada keputihan, yang orang kata yang gatal dan sebagainya. Jadi ditambah lagi dengan apa? Herba yang kita panggil dia dengan SJ2. Bolehkah SJ2 digunakan untuk orang yang hamil? Boleh.
tidak mempunyai permasalahan, malah dia jadi semakin baik. Baik, kemudian pula kalau yang sudah ada buasir di luar, bukan buasir di sebelah dalam, kita boleh sapu dengan minyak bubuk. Boleh tak minyak bubuk ini disapu di bahagian perut orang yang hamil? Boleh. Di bahagian betih orang yang hamil? Boleh. Malah untuk menghilangkan ngilu di bahagian betis ini, bolehlah kita menggunakan minyak bubuk. Tetapi kalau ngilu kerana masalah kencing manis, kita boleh gunakan apa? Ada satu minyak lagi, ya, satu minyak lagi yang kita buat, yang kita kenali sebagai minyak minyak khusus, minyak saraf, ya, minyak saraf yang digunakan untuk sapu. Jadi insya-Allah bagi mereka yang mempunyai masalah sakit kaki Pak Haji waktu malam, panas, ngilu, seperti ditusuk-tusuk dengan jarum, aduh sakitnya, katanya gitu, tak bisa tidur malam, panas, ambil minyak saraf. Minyak saraf, kita sapu, bismillahirrahmanirrahim, sapu sebentar, kemudian dia panas, alhamdulillah sudah boleh tidur malam. Masya Allah, ajaib, sebab dia minyak saraf. Minyak saraf ini menggunakan apa? Menggunakan minyak VCO, sapu minyak VCO. Kalau kami ambil minyak VCO saja, kami sapu, berkesan tak? Berkesan. Untuk saraf, masalah kencing manis, berkesan tak? Berkesan. Tetapi berkesannya hanya 50% saja. Kalau nak yang 100% berkesannya, perlu ambil minyak saraf yang dikeluarkan oleh Pak Haji, hasil olahan daripada minyak VCO. Masya Allah, Masya Allah, berkesan sungguh dengan izin Allah. Jadi oleh sebab itu, mereka yang nak membeli minyak saraf ini dengan pihak Pak Haji boleh menghubungi, ya, boleh menghubungi dengan ejen kita, iaitu GM Azizi, ya, GM Azizi boleh menghubunginya untuk dapat minyak saraf. Pak Haji tahu, kata masalah ini terlalu banyak. Pak Haji membuat perawatan pada setiap hari. Hampir 50% orang menyatakan masalah saraf, terutamanya di kaki, tak boleh bangun, sakit lutut dan sebagainya, membuatkan Pak Haji berfikir bahawa kita kena buat khusus untuk minyak saraf. InsyaAllah minggu ini Pak Haji dah keluarkan minyak sarafnya, boleh digunakan dengan izin Allah. Okey, kemudian seterusnya itu yang Pak Haji sebutkan, cara dia nak menghilangkan keputihan, gatal-gatal ini boleh gunakan juga daripada spirina, dan boleh juga gunakan apa yang Pak Haji sebutkan tadi, kapsul haruan, ya, boleh kita gunakan sebagainya. Masya Allah, ya. Dan boleh juga kita gunakan daripada pegaga, kapsul pegaga, itu sangat baik untuk buasir, dan juga boleh digunakan untuk keputihan ini supaya dia jangan jadi gatal dan sebagainya. Antirex dan embun pagi juga boleh digunakan. Kalau embun pagi atau SJ2 boleh diambil 222, atau kapsul ataupun spray embun pagi ataupun antirex juga boleh digunakan. Tidak punya masalah bagi yang sudah berusia 4 bulan ke atas, insya-Allah. Baik, soalan yang terakhir. Assalamualaikum, saya ingin bertanya perawatan yang sesuai tentang masalah mata. Sekarang saya berumur 48 tahun dan berkacamata. Sebelum ini penglihatan nampak jelas, tapi beberapa hari yang lepas setelah bangun dari tidur, mata kanan saya menjadi terganggu apabila melihat cahaya. Nampak macam ada lapisan lain bila melihat, tapi sekarang masih berlaku. Apakah yang perlu saya lakukan? Ada produk khusus untuk menghilangkan gangguan mata ini. Ada 2 produk khusus. Yang pertama dinamakan water booster, di mana kita ambil water booster tadi, kita masukkan satu, tutup dia, ini yang serius, ke dalam satu gelas air, kita aduk dan kita minum. InsyaAllah
Habis satu botol itu nampak perubahan pada wajah kita. Yang kedua, kita ada namanya view spray. View spray ini dispraykan di bawah lidah. Satu hari 5 kali kita gunakan view spray. View spray ini insya-Allah mata selaput, mata glukoma, mata silau, mata minus, mata plus yang mempunyai masalah mata, insya-Allah kalau tidak hilang 100% akan nampak perubahan. Teruskan lagi. Yang tu kita sebutkan. Ini dia punya airnya, kita panggilnya water booster. Ambil satu tutup ni. Tutup ni. Tuangkan, masukkan dalam gelas, aduk, minum. Ya, kena minum. Satu hari minima. Ya, minimanya ialah 3 kali satu hari. Ya, minima. Tapi kalau kita nak gunakan sehari, pagi guna, malam guna, petang, siang boleh gunakan. Tidak mempunyai masalah apa. InsyaAllah. Baik. Yang kedua, ini view spray. View spray ini kita spray di mulut ataupun di lidah kita satu hari 5 kali mengikut waktu solat. Spray dan kita gunakan. InsyaAllah dengan dua inilah perawatan mata yang kita ambil daripada khazanah pengobatan perawatan mata. Ini adalah khazanah. Maksudnya dia merupakan salah satu daripada timbunan ilmu pengobatan yang tinggi yang tujuan untuk merawat masalah mata. Bagi mereka yang ada penyakit DM, bagi mereka yang ada masalah silau, boleh gunakan ini. Dan bila kita sebutkan bahagian mata ini, selalunya Pak Haji akan gunakan ini khusus juga untuk orang yang ada permasalahan. Apa tu? Masalah sembelit dan masalah tidur. Jadi bila kita bagikan ini, Masya Allah, apabila sembelit itu dapat diatasi, maka dengan sendirinya dia akan sembuh sedikit-sedikit dan gangguan mata ini dapat kita atasi. Jadi oleh sebab itu dalam pengobatan banyak herba yang ada, banyak testimoni dan banyak pengalaman-pengalaman daripada generasi sesepuh kita. Kita di mana? Sebenarnya bila kita belajar tentang ilmu pengobatan, kita sedang belajar tentang ilmu hikmah. Ilmu hikmah ini boleh jadi, boleh terjadi apabila kita membuat sinergi yang betul. Herba kita ini dia bergantung kepada sinergi, percampuran, pengambilan yang betul. Kerana dengan sinergi yang tepat itulah maka penyakit dapat kita rawat. Di mana nak belajar sinergi? Belajar daripada pengalaman orang yang telah memulakan perjalanan pengobatan ini. Jadi oleh sebab itu Pak Haji bersyukur kerana ruangan ini, ruangan kita membuat dalam bentuk live begini, online begini, ramai mereka dapat mengetahui tentang kelebihan sesuatu herba. Sekurang-kurangnya kalaupun tidak membeli daripada produk-produk Pak Haji ini, tidak mengapa, tapi sekarang kurangnya persepsi orang akan berubah terhadap herba. Selalunya pandangan orang terhadap herba terlalu rendah. Selalunya herba dikatakan tradisional, digunakan secara tradisional. Herba itu diletakkan seolah-olah macam tidak ada nilai. Kadang-kadang dikejar, diburu mereka-mereka yang cuba untuk menampilkan herba, sehingga kan herba yang ada di tempat kita dipunggah, diambil, dihantar ke negara luar dan dijadikan obat dan dihantar pulang ke negara kita. Sedangkan ilmu pengobatan herba adalah ilmu hikmah yang tinggi. Hikmah yang tinggi ini bukan belajar menggunakan hanya intellectual exercise, menggunakan kepandaian ilmu analisa sainsnya, tetapi belajar dengan menggunakan hati yang halus bagi mengerti, bagi memahami sebuah cerita, sebuah manuskrip yang Allah letakkan kepada alam ini. Itulah dia herba. Herba bukan, herbalis itu bukan orang yang bekerja
ada kantornya, ada kliniknya. Herbalis itu bekerja di mana saja dia berada. Kantornya, kliniknya, rumah sakitnya ada di hatinya. Keinginannya bukan pada wang. Keinginannya ialah melihat saudaranya kembali tersenyum setelah merawat menggunakan herba dan Allah bagikan kesembuhan. Hikmahnya, wujudnya herbalis ialah untuk menjadi salah satu daripada teman dalam perjalanan kehidupan ini. Terima kasih semua yang mengikuti program bersama dengan Pak Haji. Kita jumpa lagi esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.